Abdul Fattah, anak sulung Lebay Min, sentiasa beranggapan penyakit itu adalah urusan dokter. Dia adalah lelaki modern, sentiasa tergesa-gesa. Selama ini, dia terlalu sibuk mengejar kemajuan kerjaya dan kehidupan kota, sehingga kan ajaran ayahnya tentang pendingding diri sudah lama menjadi amalan yang ditinggalkan. Dia telah membina perisai keuangan yang kokoh, tetapi perisai spiritualnya kini retak dan pecah, menyambut jemputan entiti jahat dengan tangan terbuka. Penyakitnya bermula perlahan, senyap dan licik. Badan terasa berat dan tidak sedap, seolah-olah membawa beban batu yang tidak kelihatan di setiap sendi. Dia sering menyalahkan tekanan kerja, tetapi rasa sakit itu semakin dalam. Tidur menjadi azab. Setiap kali mata terlelap, dia seperti jatuh ke dalam lubang gelap yang dalam. Dalam mimpi, dia sering terdengar bisikan yang merayu-rayu agar dia mengikutinya, atau dikejar bayangan yang tidak berbentuk namun meninggalkan rasa sejuk yang nyata apabila dia tersedar. Berat badannya merosot dengan cepat, meninggalkan sepasang mata yang cengkung dan kulit yang pucat seperti kertas yang ditarik darahnya. Abang tak nak makan sikit ke? Bubur ni Salina masak khas, ada sup ayam sikit. Salina, istrinya, memujuk dengan suara yang penuh kepiluan. Fattah hanya menggeleng lemah. Tekak ni rasa macam ada benda melekat, Salina. Rasa pahit dan hanyir, jawab Fattah, nadanya penuh putus asa. Saya tak faham, pergi klinik, doktor kata cuma gastritis biasa. Tapi kenapa saya rasa macam nak mati? Kemuncaknya berlaku pada suatu malam yang dingin di apartemen mereka. Selepas batuk yang menyakitkan, Fattah merasakan sesuatu yang hangat dan pekat memenuhi mulutnya. Dia bergegas ke bilik air. Di hadapan cermin, dia melihat pantulan matanya yang diselaputi ketakutan. Dan kemudian, dia muntah darah yang berketul-ketul ke dalam singki. Darah itu bukan merah segar, tetapi merah kehitaman, seolah-olah sudah lama berlegar dalam badannya. Salina segera mendail nombor telepon Lebay Min. Ayah, Fattah muntah darah lagi, teruk sangat ayah, kata Salina, suaranya pecah menahan tangis. Tenang nak, bawa ke sini, kita tengok macam mana, balas Lebay Min, suaranya serius tetapi menenangkan. Tidak lama kemudian, Fattah mendapat cuti segera dari majikannya. Bersama Salina dan anak lelaki mereka, Muslim, mereka memandu pulang ke kampung. Perjalanan itu terasa berat. Setiap kilometer terasa seperti satu ujian. Tiba di pekarangan rumah kayu Lebay Min pada lewat petang, suasana kampung terasa seperti balm yang dingin. Bau tanah basah dan daun-daun kering segera menyambut mereka. Kontras dengan bau asap kota yang melekat pada pakaian mereka. Di muka pintu, Lebay Min berdiri. Sosoknya yang tegap dan wajahnya yang selalu tenang kini dihiasi rutan kebimbangan yang jelas. Melihat anaknya, Abdul Fattah, yang berjalan terhuyung-hayang dengan bantuan tongkat, hati Lebay Min seperti dicengkam besi sejuk. Ya Allah, bisikan itu keluar dari mulutnya. Bukan sekedar keluhan seorang bapa, tetapi pengakuan spiritual seorang perawat. Firasat itu menusuk tajam. Anaknya tidak sakit, tetapi disantap. Dalam dunia perubatan Islam, ilmu santau dikenali sebagai racun tersembunyi. Lazimnya dibagikan kepada kaedah fisik dan santau angin. Santau jenis kedua inilah yang paling licik.
di mana serbuk halus yang telah dibacakan mantra dihembuskan bersama angin, menyelinap ke dalam paru-paru mangsa. Kaedah ini sukar dikesan karena ia tidak memerlukan pertembungan berhadapan, membolehkan pelakunya bersembunyi di sebalik tirai jauh. Kesannya bersifat perlahan, seperti fatah. Bahan beracun itu akan merusakkan organ dari dalam, membawa kepada pendarahan dan penurunan kesehatan yang berpanjangan, kadangkala mengambil masa bertahun-tahun untuk bertindak balas sepenuhnya. Assalamualaikum ayah, sapa Fatah lemah. Waalaikumsalam nak, cepat masuk. Ayah dah siapkan bilik, kamu mesti penat, balas Lebay Min. Dalam pelukan itu, dia merasakan aura dingin yang asing menjalar dari tubuh anaknya, tenaga negatif yang melawan ketenangan yang sedia ada. Dia tahu, dia sedang berhadapan dengan musuh yang nyata dan berakar lama. Malam itu, setelah memberi Fatah berehat, Lebay Min memagar seluruh kawasan rumahnya. Bukan dengan jampi atau mantra, tetapi dengan keyakinan dan kalimah Allah yang telah diserapkan pada setiap penjuru rumah, mewujudkan dinding goib yang tidak dapat ditembusi oleh mata kasar entiti jahat. Jam menunjukkan pukul 2 pagi. Malam itu, batuk Fatah kembali. Kali ini lebih parah, seolah-olah ada sesuatu yang sedang mencakar paru-parunya. Bau hanyir darah memenuhi bilik. Lebay Min masuk, wajahnya serius. Ini adalah permulaan rawatan yang sebenar. Dia duduk di sisi Fatah, meletakkan tangannya di dada anaknya, dan mula membaca doa dan ayat-ayat suci. Suara Lebay Min yang dalam dan tenang bergema, menenangkan jiwa Fatah yang sedang meronta. Rawatan malam pertama ini adalah untuk mengurangi tekanan dan mengunci pergerakan entiti itu dari merebak. Yang paling penting, rawatan menahan darah daripada keluar berlebihan. Selepas hampir sejam dirawat, Fatah akhirnya dapat melelapkan mata. Selepas itu, Lebay Min menyambung rawatan pribadinya. Dia bersolat sendirian di kamar sunyi. Selesai solat, dia duduk di tikar sembahyang. Zikirnya berirama, lembut tetapi penuh ketegasan. Semasa Lebay Min berzikir, suasana di luar rumah mula bertukar ganas. Dia mendengar bunyi pasir jatuh dari atap yang berulang-ulang, diikuti dengan bunyi seakan-akan kuku panjang mencakar dinding kayu rumah itu. Lebih mengerikan, dari arah hutan terdengar suara mengilai yang sangat perlahan, sayup-sayup, tetapi jelas merenggut ketenangan malam. Bunyi itu seolah-olah mengejek kekhusyuan Lebay Min. Di luar, lembaga hitam yang dilihat Fatah mula muncul. Ia mengelilingi rumah, merangkak perlahan, mencari setiap celah dan ruang. Setiap kali ia coba melangkah melepasi batas pagar goib Lebay Min, ia akan terdengar bunyi desisan zzz, seperti minyak panas bertemu air, dan tubuhnya akan tersentak ke belakang, seolah-olah dipukul oleh tenaga yang tidak kelihatan. Entiti itu marah, tetapi terhalang. Keesokan harinya, Fatah kelihatan lebih pulih. Batuknya tidak lagi bercampur darah. Namun, Lebay Min tahu entiti itu akan datang lagi. Pada waktu Isya, Lebay Min pulang dari surau. Di lorong sunyi di mana pokok-pokok renek tumbuh liar, dia berhenti. Udara tiba-tiba menjadi sejuk dan berat,
seolah-olah ada penapis yang menghalang pernafasan. "Aku tahu kau ada," katanya perlahan, matanya memancarkan cahaya yang tidak gentar. "Keluar sekarang, jangan buang masa aku." Di hadapannya, lembaga hitam mula terwujud. Kemudian, dari sisi kiri dan kanan, dua lagi bayangan serupa merayap keluar, bertukar menjadi 3 lembaga setinggi 2 kali ganda manusia. Aura jahat yang dipancarkan terasa seperti belati yang dihalakkan ke dada. Lembaga-lembaga itu mengeluarkan bunyi dengusan yang keras, coba menggentarkan hati Lebay Min. "Kau ganggu anak aku, kau ganggu rumah aku, kau sudah melanggar batas," ujar Lebay Min, suaranya mendatar. Salah satu lembaga mengeluarkan suara garau, berbisik, "Serahkan dia, atau kami bakar rumah ini." Lebay Min hanya tersenyum nipis, senyuman penuh keyakinan dan sedikit bosan. "Bakar? Jangan berangan. Aku kata, pergilah balik. Jangan buang masa aku," katanya. Suaranya kini sedikit menaik, penuh otoriti. Belum sempat kata-katanya habis, Lebay Min meraup pasir di kakinya. Dengan pantas dan tenang, dia membaca ayat kursi pada genggaman pasir itu. Pasir itu kelihatan berkilauan seperti kristal di bawah cahaya bulan. Dia membalingnya dengan kuat ke arah 3 lembaga tersebut. Ketika pasir suci itu terkena tubuh lembaga, ia meletup dengan bunyi desisan api yang menyakitkan. 3 lembaga itu tidak sempat menjerit. Tubuh mereka mula terbakar dari dalam. Api gaib melalap bayangan mereka sehingga mereka lenyap sepenuhnya dalam kepulan asap yang meninggalkan bau hangit dan belerang yang menusuk hidung dan jijik. Lebay Min menghela nafas, meneruskan langkahnya, seolah-olah dia baru sahaja menendang batu kecil. Keesokan malam, Lebay Min membuat persiapan untuk rawatan tuntas. Dia memulaikan rawatan tepuk dan bacaan ruqyah yang berterusan. Fatah hanya tenang. Lebay Min terus menepuk belakangnya dengan kadar yang sangat perlahan. Tepukan bermula dari bahu kanan, diikuti ke bahu kiri, dan perlahan-lahan turun ke bawah. Satu persatu, benda asing itu mula keluar dari tubuh Fatah. Kaca halus dan butiran pasir yang tajam keluar diiringi rasa pedih yang melampau. Kemudian tanah kering yang berbau busuk. Kemuncaknya, Lebay Min menepuk di kawasan pinggang dan Fatah muntah berlonggok-longgokkan ulat-ulat putih kecil yang menggeliat sebelum mati. Pemandangan itu menjijikan dan mengerikan. Salina terpaksa menutup mulutnya di dapur, menahan muntah. Setelah beberapa hari rawatan tepuk diikuti mandian air ruqyah setiap petang, Fatah berangsur pulih. Kekuatan kembali ke badannya. Pada suatu petang, suasana kembali damai. Fatah dan Lebay Min duduk di beranda menikmati suasana petang yang damai. Bau kopi panas dan bunga tanjung yang gugur berbaur menjadi kehangatan. Cahaya matahari petang berwarna jingga keemasan menyinari wajah mereka, dan Fatah kini bersandar dengan selesa. Fatah menghirup kopi dan menyalakan rokoknya. "Kenapa dengan saya sebenarnya, Ayah? Engkau kena santauna, ada orang dengki dengan kau," jawab Lebay Min. "Kenapa Ayah tak beritahu saya? Karena rawatan itu perlu, dan hati kau tidak perlu dibebani dendam. Itu urusan mereka dengan Allah. Urusan kau adalah urusan kau dengan dia," kata Lebay Min. Dia memandang Fatah dengan tegas. "Lain kali, jangan tinggal pendinding diri yang aku ajarkan." Fatah tersenyum bersalah.
tetapi senyuman itu kini penuh penyesalan. Dia tahu dia hampir mempertaruhkan nyawanya dan kesedihan ayahnya hanya karena kesibukan duniawi. Lebay Min memanggil Salina dan Muslim. Mereka duduk melingkar, tadah tangan, niat mohon perlindungan pada Allah. Lebay Min mengajarkan semula amalan itu. Baca Al-Fatihah, ayat kursi, dan 3 kul. Dia melihat Fatah yang mengikut dengan penuh khusyuk. Hembus perlahan di telapak tangan, tekuk pada wajah sambil tahan nafas dan sapu ke seluruh badan. Mereka melakukannya. Kedamaian yang dirasakan Fatah kini adalah kedamaian yang sejati, bukan ketenangan yang menipu. Bunyi azan dari surau sayup-sayup kedengaran, dan di wajah Fatah terpancar rasa lega dan syukur yang mendalam. Dia tahu ujian telah berakhir, dan dia telah diajar pelajaran yang paling berharga. Benteng yang paling kukuh adalah keimanan yang tidak pernah goyah.